Tesua Dewan. Pemakluman oleh Tuan Yang di-Pertua. Ahli Yang Berhormat. Ahli Yang Berhormat. Ahli Yang Berhormat Ahli Parlimen Beruas, Yang Berhormat Ahli Parlimen Taiping dan Yang Berhormat Ahli Parlimen Batu Gajah pada hari Rabu, 7 Mac 2018, semasa sesi mesyuarat pertama penggal ke-6 Parlimen ke-13, telah membuat kenyataan bersama yang telah disiarkan dalam laman sesawang www.malaysiakini.com berkenaan penolakan Yang di-Pertua Dewan Rakyat terhadap usul perlu disegerakan di bawah Peraturan Mesyuarat 18 dalam kurungan 1 berkenaan penyitaan kapal layar mewah di Equanimity yang dikaitkan dengan ahli perniagaan Jolo dan soalan-soalan yang berkaitan dengan 1MDB. Kenyataan tersebut telah menyatakan bahawa Yang di-Pertua tidak sepatutnya menjadi sekutu untuk menutup skandal rasuah dan sebagai speaker, pendekar gagal menegakkan kebenaran. Justru perkara paling mulia untuk dilakukannya adalah meletak jawatan. Pada hari Selasa 13 Mac 2018, Yang Berhormat Parlimen Taiping juga telah membuat kenyataan media di www.freemalaysiatoday.com bahawa Yang di-Pertua Dewan Rakyat seharusnya mengambil tindakan yang bersesuaian untuk memelihara integriti Dewan Rakyat. Jika Yang di-Pertua Dewan Rakyat gagal bermuat demikian, Parlimen Malaysia akan dilihat sebagai salah satu institusi yang paling memalukan di dunia. Ahli-ahli Yang Berhormat, saya telah meneliti kenyataan bersama tersebut dan mendapati wujudnya satu tuduhan ke atas Tuan Yang di-Pertua yang boleh disifatkan menghina Yang di-Pertua sebagai pengurusi majlis mesyuarat. Ia merupakan suatu bentuk penghinaan kepada Dewan Rakyat yang mulia ini dan mencemarkan nama baik serta prestij Dewan Rakyat. Sehubungan itu, Yang di-Pertua Dewan Rakyat telah menulis surat kepada Yang Berhormat Ahli Parlimen Beruas, Yang Berhormat Ahli Parlimen Taiping dan Yang Berhormat Ahli Parlimen Batu Gajah pada sehari Selasa 13 Mac 2018. Surat berkenaan meminta ahli-ahli Yang Berhormat untuk memohon maaf secara terbuka di dalam Dewan atas tuduhan yang dibuat terhadap Yang di-Pertua Dewan Rakyat selaras dengan Peraturan Mesyuarat 43. Walau bagaimanapun, Yang Berhormat Ahli Parlimen Beruas, Yang Berhormat Ahli Parlimen Taiping dan Yang Berhormat Ahli Parlimen Batu Gajah enggan memohon maaf, malah menuntut Yang di-Pertua Dewan Rakyat untuk menjawab soalan-soalan mereka terlebih dahulu melalui kenyataan yang disiarkan dalam laman sesawang www.malaysiakini.com pada hari Kamis 15 Mac 2018. Tindakan yang sewajarnya diambil oleh ahli-ahli Yang Berhormat adalah dengan mengemukakan usul bersendiri seperti yang diperuntukkan dalam Peraturan Mesyuarat 43. Lanjutan daripada itu, Yang Berhormat Ahli Parlimen Beruas telah mengemukakan satu usul di bawah Peraturan Mesyuarat 18 dalam kurungan 1 yang meminta Yang di-Pertua Dewan Rakyat untuk menarik balik surat permohonan permintaan maaf tersebut dan menyatakan bahawa surat tersebut merupakan suatu ugutan. Tindakan Ahli Parlimen Batu Gajah yang enggan memohon maaf secara selepas diminta untuk berbuat demikian merupakan satu ketinggalan, omission yang sengaja dilakukan dan tidak menghormati Yang di-Pertua Dewan Rakyat sebagai pengurusi majlis mesyuarat. Usul yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Ahli Parlimen Beruas, juga tindakan Yang Berhormat Ahli Parlimen Taiping dan Yang Berhormat Ahli Parlimen Batu Gajah yang membuat kenyataan tidak wajar di media serta enggan memohon maaf merupakan satu perbuatan yang menghina majlis mesyuarat, tidak mengendahkan kuasa Yang di-Pertua Dewan Rakyat sebagai pengurusi majlis mesyuarat dan juga suatu perbuatan penyalahgunaan peraturan mesyuarat yang tidak wajar dilakukan oleh seorang Yang Berhormat. Ahli-ahli Yang Berhormat, ingin saya ingatkan bahawa semua perbuatan dan kenyataan-kenyataan secara bersesama yang dibuat oleh ketiga-tiga Yang Berhormat bagi kawasan Beruas, Taiping dan Batu Gajah
adalah suatu penghinaan terhadap Yang di-Pertua Dewan Rakyat yang menjalankan tugas sebagai pengurusi Dewan ini, dan demikian bererti penghinaan juga kepada Dewan Rakyat yang turut mencemarkan nama baik prestij Dewan Rakyat. Maka ianya adalah perbuatan menghina Majlis Mesyuarat dan tidak menghinakan kuasa pengurusi seperti yang dinyatakan dalam Peraturan 44 dalam kurungan 2. Justru itu saya memerintahkan Yang Berhormat Beruas, Yang Berhormat Taiping, dan Yang Berhormat Batu Gajah keluar dari Majlis Mesyuarat selama 10 hari mulai hari ini, Isnin 20 Mac 2018. Saya minta bentera untuk menjalankan tanggungjawab. Tuan Yang di-Pertua, saya minta Parlimen membuat keputusan sama tindakan saya menghina Dewan ini atau tidak. Kalau Dewan ini usul saya setelah saya buat, kalau semua orang berpendapat kami ini menghina Dewan Rakyat, kami sudi keluar. Tapi kalau Tuan Speaker boleh menolak usul saya, ini bermaksud Tuan Speaker lebih berkuasa daripada seluruh Dewan Rakyat ini. Jadi dua usul yang saya bentangkan, pertama bahawa Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat. Yang Berhormat, saya minta Yang Berhormat tinggalkan Dewan ya. Speaker, berilah peluang mereka untuk diberi penjelasan. Kita seharusnya diberi peluang untuk bukan sahaja menghina, kurang ajar nama dia. Mana boleh macam ini, Tuan Ketua? Sepatutnya kita diberi peluang, kita dah bawa usul. Kita harus debat perkara ini dalam Dewan. Kalau dah biadab, keluarlah. Ambil tindakan semacam ini. Kalau dah biadab, keluar. Get out, get out. Ya. Yang Berhormat memang biadab. Saya dah perjelaskan secara jelas-jelasnya, Yang Berhormat. Dan keputusannya adalah Yang Berhormat dikehendaki untuk meninggalkan mesyuarat ini untuk selama 10 hari. Ya. Saya minta Yang Berhormat keluar daripada Dewan. Ya, bentera sila. Keluarlah, bawa pokok. Pergi bawa pokok. Bawa pokok. Ini adalah keputusan politik, Tuan Yang di-Pertua. Ya, ya, minta tinggalkan mesyuarat, Yang Berhormat. Sepatutnya kita diberi peluang untuk menjawab di sini. Perlu dibahaskan di sini. Still okay lah, Denny. Ya. Ya. Ya, terpakai juga kepada ahli Bang Muat Taiping yang tidak berada di Dewan pada ketika ini, ya. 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 Yang Berhormat Serdang.